Dan salam hormat, semasa tiga bersama saya, Sahih Samsudin. 24% daripada pesanan benih padi sah BPS sudah diterima 27 pertubuhan peladang kawasan PPK untuk diagihkan kepada petani di kawasan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA sehingga Khamis lalu. Pengerusi MADA Ahmad Tarmizi Sulaiman berkata, jumlah keseluruhan keperluan BPS di kawasan muda bagi musim 1-2021 adalah 675,906 beg. Katanya baki pesanan akan dibekalkan Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas secara berperingkat. Mengulas lanjut, beliau berkata MADA kini sedang mengadakan kempen penggunaan benih padi sah sebagai langkah untuk mewar-warkan kepentingan penggunaan benih padi yang berkualiti. Justeru peladang dinasihatkan untuk tidak menggunakan sebarang benih padi yang tidak sah walaupun ditawarkan dengan harga murah. Ia bagi mengelak risiko kerugian akibat serangan penyakit dan padi angin. Beliau mengulas keluhan golongan pesawah di beberapa kawasan di Kedah yang enggan menggunakan benih padi variti lain kecuali MR297 yang didakwa tahan lasak dan mengeluarkan hasil lebih lumayan.